anak jantan ni dia kena tahu 5 perkara. Faham lagi? Ha, baru panggil anak jantan, baru hero panggil. Yang pertama, kalau orang kapi minta tolong ajar dia ngucap, dia pandai ajar. Neh, orang kapi kata, "Cik ajar kita syahadah. Neh, kita nak masuk Islam." Ha, dia kata, kata gini, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ha, tu yang pertama. Dia kena tahu. Faham tak ke? Yang kedua, orang suruh doa selamat, dia boleh. Baca doa sikit minta selamat. Dia boleh. Allahumma sallimna wa sallim awladana wa sallim azwajana wa sallim muslimin wal muslimat kulluhum ajma'in. Ha, boleh. Faham? Yang ketiga, kalau orang suruh bang, boleh. Mana-mana orang minta tolong, dia boleh lah ke? Mak, bang, dia pun pergi bang. Deng, bang tak bila tak ada. Dia bang. Yang keempat, dia boleh semayang-mayang. Naik, ada jenazah. Nak ustaz dah main, naik-naik, dia pun naik. Boleh mayang jenazah. Walaupun dia bukan jenis orang orang panggil dia. Kalau mayang jenazah, orang panggil dia. Dia tak seho, tapi boleh. Faham tak ke? Ha? Dan yang kelima, dia boleh takbir raya. Bila lepas singa dia, dia sambung Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar. Dia boleh. 5 perkara tu, anak jatang boleh waktu lelaki.